jumpa lagi dengan Cikgu Amira. Okey, sebelum ni Cikgu Amira ada ajar capital letter B, small letter B. B is for? Yes, betul. Ball, bola. Boy, budak, lelaki. Very good. Okey, sekarang Cikgu Amira nak ajar aktiviti pula. Boleh? Okey, repeat after teacher. Tunjuk jari dekat atas ni. Cikgu Amira pakai pembaris sebab pakai tangan. Boleh? Ikut Cikgu. Help these boys get to the football field by tracing the correct path. Okey, dia kata tolong dua orang budak lelaki ni untuk ke padang bola. By tracing suri jalan yang betul. Boleh kawan-kawan? Okey, jadinya kita nak tolong boys budak lelaki ni pergi mana? Pergi classroom ini darjah ke field padang. Dia bawa bola, dia bawa bola-bola. Kita nak pergi classroom ke field padang? Okey, betul. Nak pergi field padang. Jadinya kita nak tolong boy budak lelaki ni pergi mana? Pergi classroom bilik darjah ke field padang. Betul, field padang. Okey, pandai kawan-kawan. Okey, sekarang ikut Cikgu Amira. Kita nak suruh pakai jari dulu. Ambil jari kawan-kawan. Okay, suruh pakai jari dulu. Okey, start daripada sini. Jalan, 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 jalan. Kita nak naik ke? Tak, jalan, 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 jalan. Kita turun sampai sini. Kita nak pergi ke sini ke kita nak pergi sini? Belok sini. Jalan, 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 jalan. Kita turun bawah. Jalan, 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 jalan. Sampai sini. Ikut jalan dia. Jalan, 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 jalan. Sampai sini. Nak buat apa? Naik atas. Jalan, jalan, jalan. Sampai sini nak buat apa? Okey, mana belok? Jalan, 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 jalan. Sampai sini. Kita nak terus ke? Kita nak turun bawah. Betul, turun bawah. Jalan, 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 jalan. Sampai sini. Kita belok sini pula. Jalan, jalan, jalan. Buat apa sekarang? Turun bawah. Turun, turun, turun. Nak buat apa? Okey, belok. Okey, sampai field padang. Okey, boleh tak yang ini kawan-kawan sendiri buat pakai pensel kat rumah? Okey. Ambil pensel. Kawan-kawan ikutlah. Jalan. Jalan. Sampai ke field padang ni. Boleh? Kawan-kawan saya buat sendiri kat rumah. Boleh? Kawan-kawan pandai kan? Okey, sekarang Cikgu Amira nak ajar macam mana buat capital letter B, small letter B. Atas angin. Kita buat atas angin dulu. Boleh kawan-kawan? Ambil satu jari kawan-kawan. Buat sama-sama. Up, down. Semua orang buat up, down. One curve up. Semua orang buat one curve up. Okey. One curve down. Down. Capital letter B. Sekarang kita nak buat small letter B. Ikut Cikgu Amira sama-sama. Up, down. Semua orang nak buat up, down. Buat kat sini. One small curve. Separuh bulatan kecil di bawah. Boleh? Okay, dah buat. Kita nak buat dekat buku pula. Ambil pensel. Ambil pembaris kawan-kawan. Okay, ikut Cikgu Amira sama-sama. Ikut Cikgu Amira. Up, down. Semua orang buat up, down. One curve up. Dah. One curve down. Cantik capital letter B, Cikgu Amira. Okay, sekarang kita nak buat small letter B. Up, down. Okay, buat up, down. Dah. Kita nak buat one curve. Atas ke bawah? Betul. Dekat bawah. One small curve. Dah kawan-kawan, siap. Okey kawan-kawan, sekarang kat sini ada disuruh trace suri. Buat sama-sama Cikgu Amira boleh? Okey, sekarang ambil pensel kawan-kawan. Daripada sini, kita nak turun bawah sini. Ikut Cikgu up, down. Cantik, dah buat up, down. Kita nak buat curve yang kat atas. Ikut Cikgu. One curve up. Dah. Okey, lepas tu kita nak buat one curve down. Cantik-cantik kawan. Okey, dah sayang.
Okey, sekarang Cikgu Amira nak tunjuk satu contoh kat tempat kosong. Yang lain kau buat sini, boleh? Okey, sekarang kita nak buat up down dulu. Okey, daripada sini kawan-kawan kena pergi sini. Ikut Cikgu Amira. Up down, buat up down dulu dah. Okey, sekarang kita nak buat one curve. One curve up. Daripada sini kena sentuh sini. Ikut Cikgu Amira. One curve up. Okey, dah sentuh. Okey, sekarang kita nak buat one curve down pula. Sini, yang sini kena sentuh yang sini. One curve down. Okey, nampak tak kawan-kawan? Okey. Okey, sekarang Cikgu Amira nak buat small letter B. Okey, small letter B, tengok Cikgu Amira. Daripada atas sini, kawan-kawan kena sentuh bawah sini. Tarik betul-betul. Up down. Okey dah. Okey, sekarang kita nak buat small letter, kita nak buat small curve dia. Daripada atas sini kena jumpa bawah sini. One curve down. Okay, one small curve. Okay, sekarang kita nak cuba buat dekat sini. Boleh? Kau cikgu Amira. Up, down. Okay, dah buat up, down. Okay, sekarang kita nak buat one small curve. Yang sini kena jumpa sini. Kena betul jumpa-jumpa kat sini. One small curve. Okay, dah kawan-kawan. Okay, settle. Sekarang kita buat yang ni. Yang ini kau mau buat dekat rumah. Okay, Cikgu Amira ajar kat sini je. Boleh? Okay, nak buat small letter B dulu. Ikut Cikgu Amira. Daripada atas sini, kena jumpa sini. Tengok betul-betul. Up, down. Dah buat up, down. Okay. Yang ini kena jumpa dekat sini. One small curve. Okay dah. Sekarang ni nak buat huruf O. Daripada atas sini kena jumpa sini. One small circle. Dah. Okay, sekarang kita nak buat huruf Y pula. Tengok sini. Atas sini kena jumpa bawah sini. Betul, dia jumpa sikit je dekat sini. Tengok betul-betul. Up, down, one curve. Okay, stop dulu. Okay. Daripada atas sini up, down, one curve. Ah, macam tu. Boleh kawan-kawan? Okay, sekarang Cikgu Amira nak buat ball bola. Okay, first kali sama juga. Daripada atas sini kena jumpa bawah sini. Ikut Cikgu Amira. Up, down. Dah. Okay. Kita nak buat one curve. Daripada atas sini kena jumpa. Boleh ke buat macam ni? Tak boleh. Tak nak. Tak cantik, ambil padang-padang. Okey. Kena betul-betul sini jumpa yang bawah. Dah sayang. Lepas tu nak buat huruf A. A daripada atas sini pergi bawah sini. Okey. One curve. Dah sayang. Okey, lepas tu up down. Okey. Dah. Okey, sekarang nak buat huruf L pula. L tu dekat bawah sini. Boleh ke? Tak boleh. L ni dia tinggi. Daripada atas sini, buat je macam nombor satu. Up, down. Ada lagi satu. Up, down. Okey, dah sayang. Sekian saja hari ini untuk Cikgu Amira. Ajar capital letter B, small letter B. B is for boy, budak lelaki. Ball bola. Sekian, terima kasih kawan-kawan. Bye.